sesi terbuka untuk pemimpin pertubuhan bukan kerajaan dan juga pemimpin politik yang berada di sidang meja bulat. Dipersilakan. Sesi terbuka. 3 minit seorang ya. Manas? Kita ada masa untuk 5 ke 6 orang, 3 minit seorang. 3 minit seorang. Okay. Silakan. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. 3 minit yang diberikan cukup pendek, jadi saya cuba percepatkan. Bagi saya semua orang, bukan saja parti politik tapi juga NGO yang fikir tentang perkara ini, kita tahu bagaimana untuk menang pilihan raya. Semua orang tahu kan? Tetapi masalah dia adalah sama ada seperti mana yang disebut oleh saudara Rafizi tadi, boleh ditunjukkan pada rakyat satu alternatif yang betul-betul baik. Itu dia punya. Kita tahu strategi yang lain tumpukan kepada ini marginal seats dan sebagainya, itu kita tahu benda itu. Tapi semua hujah-hujah yang akan digunakan tak menjadi jikalau misalnya pembangkang tidak dilihat sebagai satu alternatif yang berkemampuan. Dan untuk itu dia mesti menjadi government in waiting. Sampai sekarang pun kita tidak ada yang disepakati siapa yang akan memimpin. Itu adalah satu perkara yang amat negatif. Kerana sebenarnya deal making kita diperlukan adalah Prime Minister designate yang boleh lead dan do the deals now. Jadi yang ini siapa yang nak cakap pada semua orang lain. Itu belum lagi kalau kita nak kecek dengan Sabah, dengan Sarawak untuk menyokong dan sebagainya. Jadi Prime Minister designate itu adalah satu perkara yang penting dan kemudian mesti ada the team. Dan ini sebenarnya membawa saya kepada satu perkara yang lagi penting. Can the political parties please put the interest of the people first? Can all the political parties put the interest of the people first over not just opposition and the government? Sometimes you all are arguing about yourself. I'm sure that you are going to discuss the seat distribution and so on. I think that is already a wrong start. The right start would be, let's have an assessment. Let's see who is best. Calon mana yang paling baik di tempat itu, tak kira mana-mana parti. Bolehkah itu datang daripada parti-parti pembangkang yang kita ada sekarang? Kalau adanya kita nak menjadi the viable opposition, the Prime Minister designate yang betul-betul berkemampuan begitu memimpin, we should actually consider the bigger interest of the people of Malaysia over and above political parties, over and above your own parties. Thank you. Terima kasih Encik Syed kemudian dari kita. Seterusnya, diminta perkenalkan diri ya. Dijumpa saudara Saludin Ayub. Baik mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm forced to. Terima kasih di atas kerja kuat beberapa tokoh kita ditemukan oleh Tony Paul dan juga Wadi Al-Jizrani. Di hadapan pimpinan dan NGO ini, saya dilatih untuk bercakap secara praktikal. Kita tak banyak masa. We are at 11 hours. Kita tak punya time running fast. Jadi kita harus prioritize apa yang perlu kita buat pada hari ini. Perundingan adalah satu seni engagement yang mesti diteruskan. I strongly believe in engagement, power of engagement. Semua orang mesti melakukan yang terbaik untuk kita melakukan engagement ini. Tapi somehow in politics, we have to realize that sometimes the latter cannot change its form.
Ada benda yang boleh kita ubah, ada benda yang tidak boleh kita ubah. Ada orang yang boleh kita bawa kepada perundingan, ada orang yang setelah kita usaha tidak boleh kita bawa kepada perundingan. Saya sangat mendukung cita-cita satu lawan satu. Ini mesti berlaku. Ini mesti kita jadikan usaha terbaik kita. Amanah Saudara Mak Sabu dan saya selalu memperingatkan kawan-kawan, jangan amanah menjadi parti yang menjadi spoiler pada ini semua. Kami mau memberikan tenaga terbaik kami. Kami akan menjadikan meja perundingan adalah satu tempat yang paling baik untuk kita menjadikan sesuatu. Tetapi sebagai orang politik juga, kita harus tahu di mana batas kita. The sky is too high. Kadang-kadang kita nak capai. Sebab itu kita mesti praktikal. Sekiranya bila raya bulan 5 atau bulan 10, so sekarang adalah masa untuk menentukan kekuatan kita. Sebab itu di mana kita harus ada kedudukan, kita boleh praktikkan state driven strategy. Di mana negeri yang telah boleh menjadikan contoh, saya yakin di Johor, Pakatan Harapan nombor 1 terbaik. Di Kedah, kita telah nampak kemunculan dan gelombang yang kita sudah nampak kemenangan. Pulau Pinang mungkin tidak ada masalah. Selangor hanya boleh diperkukuhkan. Oleh itu, rakyat hari ini melihat dari segi visible-nya adalah amanah, PKR, Bersatu dan DAP. Jadi kita harus bina pikiran rakyat. 4 parti inilah yang sekarang ini sedang memandu dan memacu ke arah kita mengambil Putrajaya. Kalau PAS datang kemudian, kita welcome. Kita bukan bermusuh. Kita bukan nak menyampaikan dendam kita pada siapa-siapa, tidak. Yang penting rakyat mesti dihadapan, negara mesti dihadapan. So semua parti welcome on board. Nak tinggal, nak masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Saudara Sudayu. Jemput Saudari Cynthia Gabriel dari C4. Terima kasih. Nama saya Cynthia dari the Center to Combat Corruption and Cronyism. Terima kasih kepada YB Bikin Siang kerana membuat inisiatif ini. So, sebelum datang, ada ramai kawan yang bincang juga, tanya, is this going to be any different from the previous conversations that we've had? Or are we just going to go home with some media statement saying that, yes, we tried to have a conversation, but nothing came out of it? So, just to congratulate people like YB Tony Pua, who are consistent about talking about the grand corruption, and all the other panelists in front that are talking consistently, even though the space is closing, the space is shrinking, and we know that the situation is getting more difficult. But I just wanted to affirm what Saudara Salahuddin said just now from Amanah, that the desire is to have a one-to-one seat allocation arrangement. And that is a wish that's coming from civil society. I'm sure that is a wish that's coming from many, many large sectors of society. So one suggestion that I'd like to put forward that can be considered is whether the Pakatan Harapan parties and PBBM and others can actually openly make a statement before the media that you will try every way possible to make sure that the seat allocation, one-to-one seat allocation, is something that you're working toward, and that you will come up with a plan by February or March, now it's already February, by March or April or something, to give a deadline so that people know that you're working at it and that this is what the aspiration is. So it's part of that building confidence that we know we're not going to fight against each other. And if it is also possible not to make
media statements to say I will take a lawsuit against you, I will attack, and the open kind of attacks and rebuttals against each other. I know this sounds like we are preaching from the civil society side, but it's such a big pinch and a big ouch every time we read that something like that happens, because it just shows that the disunity is so much at work rather than the work towards unity. So we all want change, but we just don't know how to get there. But I think these are the two things that can actually start building some traction in terms of how to win public confidence, that the opposition is actually meeting, talking, and ready to tell the rakyat that within a month and a half or within 4 weeks, we can actually come up with a seat allocation plan. Factoring, of course, the past question, which is very difficult to deal with. But it's very important to say it, and it's very important to actually know that something is being done to work in that direction. So I also, it's easier said than done, but it is something that I think is very important to work towards, given the fact that the elections is probably just around the corner. Terima kasih diucapkan kepada Saddiq Cynthia. Seterusnya dijemput saudara Syed Saddiq, peserta paling muda sekali di sidang meja bulat ini. Terima kasih. Saya peserta paling muda. Saya rasa peserta paling muda dululah nak balance out umur tuan polisi saya. 1 tahun tapi masih berjuang. Di sini saya tahu ada perbincangan berkenaan dengan 1 lawan 1. Ada beberapa perkara yang saya nak tekan kat sini. Walaupun dari peringkat awal banyak parti berbangkang kata bahawa kita nak pastikan wujudnya 1 lawan 1, tetapi tidak boleh dinafikan juga dari pihak PAS juga masuk campur UMNO. Kita pun ada keluarkan kenyataan yang mungkin boleh sabotaj usaha tersebut. Dan saya tahu ada juga datang daripada parti saya sendiri, tetapi pada masa sama yang datang daripada parti-parti komponen Pakatan Harapan juga. Dia nak telan ego tu agak susah. Dan saya tahu kalau nak tengok ada setengah parti yang diserang lebih banyak daripada contoh BBM, contoh DAP yang diserang berkali-kali oleh PAS. Tetapi saya percaya jika kita tak serang mereka balik, rakyat sendiri akan menilai that we are the bigger person, that we have swallow our ego to give room and opportunity for change to take place. Kalau kita sentiasa tekankan bahawa PAS ni sentiasa nak dengan UMNO, pergilah ke mana-mana ceramah PAS. Ke Kelang baru-baru ni, diorang, bila saya berforum dengan Exco Pemuda PAS, dia serang UMNO lebih teruk daripada saya. Sampai cakap UMNO tak pernah sumbang pada orang Melayu sejak tertumpuknya UMNO. Walaupun PAS dulu keluar UMNO juga. Lagi teruk. Ini exco mereka, ketua-ketua negeri di Kedah kalau pergi ceramah dengan Datuk Seri Mukris, mereka kata benda yang sama juga. Saya rasa fokus perlu diberikan kepada pimpinan PAS. Dan memang ada di antara mereka yang berat sebelah pada UMNO dan ada mereka yang berat sebelah kepada Pakatan Harapan. Tapi kalau kita terus Patah Harapan cakap bila tiba masa ni kita tak nak bincang lagi, that means we have given up and sabotage the effort from the very beginning. So saya ada 2 cadangan di sini. Pertama, this sounds very difficult and I plead especially to polisi, to Dr. Mahathir, kepada Ketua Bangkang Azizal siang. Bukan saja keluar kenyataan contoh ajak mereka datang ke sini, tetapi saya percaya contoh if we can go visit their house, pergi ke rumah dia sendiri. Contoh one thing which I'm very familiar kalau baca buku lah, Datuk Seri Anwar Ibrahim pada masa tersebut tak senang nak mendekati PAS, tapi nak setiap minggu akan mengunjung rumah Tok Guru, nak pastikan bahawa silaturahim tersebut boleh tertubuh, personal touch, that personal relationship. For me myself, dan saya tahu kalau tengok dia serang Tun memang sakit hati sangat, tapi terpaksa telan ego. Dia cakap Tun tahulah pandangan saya sini. But some things we must put aside. Dan saya nak cadangkan pucuk kepimpinan tertinggi parti kunjungi, buat kunjungan hormat, pergi ke rumah Tok Guru Hadi Awang, Tuan Ibrahim dan lain-lain, dan cuba untuk mendekati dia. Kalau dia tak ajak masuk, block you outside, itu menunjukkan pendirian dia. At least the rakyat can judge on their own. Itu pertama. Kedua, even if kalau tak boleh wujudnya 1 lawan 1 contoh bulan 4 bulan 5, saya cadangkan Pakatan Harapan terus tubuhkan. Pertama, nak pilih Perdana Menteri itu memang perlulah. Jadi saya tak nak cakap siapa pun jadi, itu patut perbincangan. Kedua,
name important cabinet positions. Contoh the top 5, top 6 cabinet position. Kenapa saya katakan benda ni? We have the advantage of having a multi-racial component parties. Maksudnya bila kita dah namakan kabinet, tiga soalan. Kalau kita dah namakan, rakyat sini bernilai, kabinet dari Pakatan Harapan, kabinet dari UMNO, lepas tu rakyat akan soal, where is the list of cabinet daripada PAS? And I think at that point in time, they will be in a very difficult position. Mana dia nak ambil credible ministers daripada golongan India, China, Kazakhstan, orang asli dan lain-lain. I think we have that comparative advantage, tapi kalau sampai masa ni kita masih tak dinamakan Perdana Menteri ataupun at least key cabinet portfolios, dari segi perbandingan or a new hope, sukar untuk hadapan. Saya rasa dua perkara ini lah. First, personal touch. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak nak, saya sendiri akan pergi, walaupun saya sebelum ni berkata bahawa keluarga saya sebelum ni Kompas, takkan Kompas lagi. I will eat, orang cakap jilat pada duduk, I do not care. If it means saving Malaysia, I'll do whatever it takes. Yang kedua, saya berharap kalau betul-betul tak boleh jadi satu lawan satu, at least the bare minimum, Pakatan Harapan campur PPBM, they must name a Prime Minister candidate and they must name candidates for the key ministerial portfolios supaya rakyat boleh bandingkan siapa menteri daripada kita orang, daripada UMNO dan juga dari PAS. At least give the people the opportunity to decide than allowing them to live in apathy. Terima kasih. Wakil anak muda, saudara Farhan Haziq. 2 minit je, saudara? 2 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Farhan Haziq. Okay, saya merupakan wakil DAP, Deputy di Subang. Okay, terima kasih sebab beri saya peluang untuk cakap dalam isu ni. Apa yang saya dapat fikir untuk pilihan raya akan datang, saya mencadangkan bahawa kita perlu committed lah. Mesti ada timeline untuk kita bergerak satu pasukan. Kita tak boleh sampai satu masa kita dah bagi dulu tangan untuk bekerja. Tetapi kalau ada yang tidak mahu, kita kena bergerak. Kerana kalau bincang dan bincang, kita tidak akan bergerak sebagai satu pasukan. Jadi ini salah satu daripada perkara yang saya nak utarakan kepada pimpinan parti dan sebagainya, supaya kita lihat perkara ini. Itu yang pertama. Kedua, saya lihat kita perlu bersedia untuk buat lain daripada yang lain. Contohnya mungkin kita boleh start untuk bincang manifesto anak muda. Kerana anak muda ini yang akan mengundi paling banyak pada pilihan raya akan datang. Manifesto anak muda ini mungkin kita boleh bangkitkan isu-isu anak muda. Dan ini patut dibuat oleh Pakatan Harapan berserta dengan PPBM. Saya fikir kita boleh, mungkin saya, Syed, Saddiq dan siapa lagi yang ada, Diana juga, dan pimpinan-pimpinan muda untuk kita bincang apa masalah. Sebab kita lihat anak-anak muda sekarang dah mula tolak politik. Rakan-rakan saya di pejabat, rakan-rakan saya di rumah dan sebagainya. Jadi perkara ini memang masalah. Jadi saya rasa perlu ada manifesto, kita buat lain daripada yang lain untuk lawan barisan nasional dan UMNO. Sekian, terima kasih.